sini toh. Sini toh. Di sini toh. Sama saya adalah ahli-ahli Dewan Undangan Negeri daripada Kelantan dan juga wakil daripada Peguam yang mewakili Kerajaan Negeri Kelantan dan juga mewakili majlis-majlis agama Islam yang terlibat dalam kes ini. Baru sekejap tadi keputusan telah pun dibaca oleh Tun Maimun selaku Ketua Hakim Negara, yang mana dalam kes cabaran Ni Elin dan seorang lagi terhadap Kerajaan Negeri Kelantan berhubung dengan sama ada Dewan Undangan Negeri Kelantan mempunyai bidang kuasa untuk membuat undang-undang jenayah syariah, dan mahkamah telah membuat keputusan 8 yang bersetuju dengan Ni Elin dan Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri Abdul Rahman Sibli ada dissenting judgement, yang mana Mahkamah Persekutuan tadi telah membuat keputusan bahawa 16 daripada 18 ya, peruntukan dalam enactment Kanun Jenayah Kelantan 2019 adalah terbatal. Saya bagi pihak Kerajaan Negeri Kelantan dan juga mewakili rakyat Negeri Kelantan rasa sangat kecewa dengan keputusan yang telah dibuat, dan kita akan secepat mungkin seek an audience with the Sultan of Kelantan just to inform the Tuanku about the decision, insyaAllah. Dan sebenarnya kita telah pun dalam mesyuarat Esko yang lepas telah pun buat satu committee, we have formed a committee to study, dan kita akan nanti akan dapatkan the written judgement, dan kita akan teliti keputusan-keputusan yang telah dibuat. And of course kianya tidak akan berhenti di sini, kita akan cari jalan ya bagaimana untuk what would be the next steps. This is not concerned about the government of Kelantan only, but this concern of all states government. And with regard to the federal government, it is also as well your concern. Dan kita merasakan bahawa kalau sekiranya peruntukan dalam perlembagaan itu dan peruntukan perkara 4, kurungan 4 itu yang menghalang Dewan Undangan Negeri Kelantan untuk membuat sebarang undang-undang, maka the federal government also have things to do. Yeah, please make sure that what should be amended, then amend it. Okay, this is about the jurisdiction of the Shariah courts. Okay, some people might argue that it is also within the penal code. Okay, so why do we need to have two laws about the same things? But you must make differentiation between the procedure of the Shariah education, Shariah criminal law, and the civil criminal with regard to evidence and adjudication and so on. It is different things altogether. So dalam hal ini kita minta supaya okay, kesalahan-kesalahan ini sebenarnya sudah pun ada dan sudah pun menjadi kesalahan di bawah peruntukan enactment jenayah syariah dan dilaksanakan di mahkamah-mahkamah syariah sudah pun lama. So let it be like that. Kenapa ianya perlu di challenge at the first place? Okay, so selama ni pun kita tidak ada masalah dalam hal ini. Yeah. Oleh sebab itu saya rasakan, okay, kita akan kaji sebagaimana yang telah saya katakan tadi bahawa kita telah pun menubuhkan satu jawatan kuasa khas untuk melihat ini dan melihat apa yang sepatutnya kita boleh buat selepas ini. Dan semua orang bertanggungjawab, yeah, not only Kerajaan Negeri Kelantan, malah Kerajaan Negeri dan juga Kerajaan Persekutuan. Saya difahamkan bahawa kita punya Prime Minister pun has issued a statement, begitu juga dengan Menteri Agama pun telah issued a statement yang mana mereka akan mengkaji perkara ini. Itulah yang saya katakan tadi bahawa kalau ianya berkaitan dengan unconstitutionality because of Article 4, Clause 4 of the Federal Constitution, then do something. Okay.
PMX, I believe have got has he has got a majority, two third majority, yang mana boleh amend the constitution, then do it. It's for the sake of the Syariah Courts lah. Dan saya menyuruh kepada semua yang menyokong kami dalam hal ini, tunggu dan berdoa, dan kita mengharapkan supaya jangan ada yang berbuat sesuatu yang di luar daripada batasan undang-undang lah. Don't do anything which can be construed as provocative in nature. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.